Seekor anjing di China enggan makan dan minum kerana menunggu mendiang tuannya kembali. Video rakaman orang awam di Guiyang, wilayah Guizhou, selatan China menunjukkan haiwan itu terbaring di lantai di atas timbunan surat khabar lama dan kertas laporan perubatan serta kelihatan sedih serta tidak sihat. Menurut sumber, anjing itu menunggu kepulangan tuannya sejak lelaki itu dilaporkan telah meninggal dunia baru-baru ini. Difahamkan anjing berkenaan dibela dan oleh lelaki berkenaan sejak 15 tahun lalu. Ketika perakam cuba menghulurkan makanan dan minuman, haiwan itu langsung tidak memberikan sebarang respon. Sepasang pengantin meneruskan perkahwinan meskipun pengantin wanitanya disahkan positif COVID-19. Pasangan tersebut berkahwin dengan berpakaian sud hazmat dan pelitup muka. Menurut pegawai kesihatan tempatan, pengantin perempuan yang tidak dinamakan itu disahkan positif beberapa jam sebelum majlis namun bertegas untuk meneruskan perkahwinan yang sudah dirancang. Berikutan itu, mereka melangsungkan majlis perkahwinan di halaman pusat kuarantin hujung minggu lalu.